Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua. Saya Cikgu Nur Sabrina Saindrin berasal dari Tuaran Sabah yang bertugas di Sekolah Kebangsaan Pekan Tenggilan. Video ini akan menerangkan inovasi saya yang diberi nama kaedah Linangkis yang digunapakai dalam projek My Dolly. Anugerah. Alhamdulillah, berbekalkan semangat yang berkobar dan usaha yang konsisten, saya telah memenangi beberapa anugerah dalam inovasi. Antaranya ialah Anugerah Gangsa bagi Pertandingan Innovation Southeast Coast of Education Department, artikel pilihan terbitan proceeding dalam Seminar Pendidikan Peringkat Kebangsaan tahun 2021, Anugerah Perak bagi Pertandingan Inovasi Borneo Peringkat Kebangsaan, Anugerah Emas dalam Pertandingan Karnival Inovasi Zon Barat, dan merupakan salah satu penulis bagi e-buku penyelidikan keluaran Institut Aminuddin Baqi. Dalam belan pelaksanaan projek, kaedah ini melalui tiga fasa utama, iaitu bermula dengan fasa analisis keperluan, kedua melalui fasa reka bentuk dan pembinaan, dan proses ketiga iaitu proses pelaksanaan. Pada fasa analisis keperluan, terdapat empat alat analisis yang digunapakai, iaitu pertama ialah borang SOWC, di mana borang ini digunakan bagi membuat pengesanan masalah dan mengenal pasti isu yang terlibat, iaitu berkaitan dengan penghasilan artikel jahitan yang berkualiti hanya pada tahap 5% sahaja dan kebanyakannya artikel yang dihasilkan tidak kemas. Kedua, melalui borang COWS, digunakan bagi menentukan strategi penyelesaian kepada masalah yang dikenal pasti sebelum ini dan sebanyak 4 strategi yang dijana. Melalui 4 strategi tersebut, penggunaan borang metric ranking digunakan untuk membuat pemilihan strategi yang terbaik, dan satu strategi yang telah mendapat skor tinggi dipilih berdasarkan undian guru mata pelajaran dalam mesyuarat panitia, dan didapati strategi yang digunakan dengan skor metric 5 ialah strategi memperkasakan kebolehan guru dalam menghasilkan satu inovasi yang berkesan dapat membantu murid untuk menghasilkan artikel jahitan yang berkualiti. Dengan itu, penggunaan borang OPC adalah bertujuan bagi memperkasakan guru mata pelajaran di bawah panitia RBT agar boleh mengaplikasikan penggunaan kaedah Linangkis semasa projek My Dolly dilaksanakan di dalam kelas. Inovasi ini bertujuan untuk membantu murid tahun 5 inovatif mencapai tipi 3 sehinggalah ke tipi 6, iaitu melalui proses lakaran di tahap pengosongan 3 sehinggalah kepada penghasilan artikel jahitan yang kreatif dan kemas bagi tahap pengosongan 6. Di peringkat ini, perbincangan dan perkongsian maklumat dibuat bersama rakan guru yang mengajar mata pelajaran RBT. Fasa pelaksanaan projek bermula dengan pengenalan projek kepada murid yang mana mereka akan hasilkan, sehinggalah menerangkan kaedah Linangkis. Untuk memahami kaedah ini dengan lebih jelas, jom kita saksikan bersama kaedah Linangkis. Seterusnya adalah rakaman video pembentangan murid berkenaan dengan projek tersebut. Thank you.
Penghasilan artikel jahitan di dalam projek ini tidak memakan sebarang kos kerana menggunakan bahan sedia ada melalui peruntukan sekolah. Cabaran bagi projek ini ialah murid kurang biasa dan tidak memiliki kemahiran dalam jahitan. Keberkesanan kaedah Linangkis dapat dilihat melalui hasil kerja murid dalam projek My Dolly yang kemas dan kreatif. Sebelum mengaplikasikan kaedah Linangkis, penambahbaikan yang telah dibuat ialah murid diberi pengenalan kepada alatan dan bahan jahitan yang diguna pakai serta memperkenalkan jenis jahitan yang mudah untuk mereka ikuti. Kesimpulan yang saya dapat buat di sini, kaedah Linangkis yang mudah untuk difahami bagi murid yang kurang biasa dengan kemahiran menjahit namun mampu mengetengahkan kreativiti mereka, dapatlah saya rumuskan bahawa kaedah Linangkis unleashes the hidden skill in people. Sekian dan terima kasih.